Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Puan Wan Zahid Tuan Aziz dari Kolej Menentukan Pahang Kementerian Pendidikan Malaysia akan membuat perkongsian kajian penyelidikan bagi tajuk Menentukan Trend Periodicity menggunakan akronim Pzas versus Psas, Berbantukan aplikasi atas talian bagi Seminar Darul Aman 2020 Anjuran LPG Kampus Darul Aman Pembentangan secara dalam talian. Kajian ini dijalankan bersama ahli kumpulan yang mana kami merupakan pensyarah unit kimia Kolej Menentukan Pahang, Program Menentukan Bahagian Matrikulasi Kementerian Pendidikan Malaysia. Untuk latar belakang kajian, trend pendidikan sekarang ke arah pendidikan berasaskan teknologi. Pendidikan dilihat sebagai masa depan trend pendidikan dunia dan faktor seperti perkembangan teknologi yang pesat dan generasi Z yang mempunyai kebergantungan teknologi pendigitalan telah menjadikan pendigitalan pendidikan sebagai trend masa kini, masa 2019, dan penularan wabak COVID-19 telah mempercepatkan proses pendigitalan pendidikan akibat daripada keperluan penjarakan sosial. Seterusnya, ICT sebagai alat menimba dan berkongsi ilmu, Muadilah 2020, pada bagi abad 21, penggunaan teknologi dengan cara inovatif, Alif 2019, pendidikan abad 21, teknologi melekatkan pelajar dan mampu bersaing di peringkat global, Ni Arif 2016. Untuk penyataan masalah, yang pertama, penilaian pelajar selepas mengikuti sesi kuliah. Dapati ujian penilaian untuk need analisis. Analisis pada soalan variance atomic radius 53% iaitu 38 daripada 68 pelajar tidak memberikan jawapan yang tepat, dan soalan bagi atomic radius semakin meningkat apabila memenuhi kumpulan 50 orang pelajar tidak dapat memberi jawapan yang tepat. Yang kedua, penggunaan akronim dapat membantu PDPC dalam kelas guna kaedah konvensional. Tetapi dengan penularan wabak COVID-19, sesi pembelajaran tidak dapat dilaksanakan secara face-to-face. Dengan ini, penggunaan aplikasi atas talian, adakah pelajar dapat memahami trend periodicity menggunakan akronim pada pembelajaran atas talian? Objektif kajian memastikan pelajar dapat memahami trend periodicity menggunakan akronim Pzas versus Psas, berbantukan aplikasi atas talian. Soalan kajian, adakah pelajar dapat menyatakan trend periodicity dengan menggunakan akronim Pzas versus Psas, berbantukan aplikasi atas talian? Adakah pelajar dapat mendapati pembelajaran di atas talian membantu mereka memahami trend periodicity menggunakan Pzas versus Psas? Untuk metodologi, reka bentuk kajian, ujian pra, intervensi, ujian pasca yang melibatkan kuantitatif bagi ujian pra dan ujian pasca, kualitatif dan kuantitatif bagi intervensi. Intervensi, tagline Pzas versus Psas, aplikasi WhatsApp, label diagram, video PDPC, Google Classroom, Quizlet, borang Google. Pensampaian, 24 orang pelajar modul 1 sistem 2 semester SDS program matrikulasi, kategori lemah dan sederhana. Daripada analisis ujian kuisis, ketepatan hanya 58%, manakala 71% pelajar membuat kesilapan pada trend down the group dan 79% pelajar membuat kesilapan why ionization decrease when down the group. Seterusnya, fokus bagi subtopik yang terlibat adalah melibatkan ciri-ciri periodicity, atomic radius, electronegativity, ionization energy untuk mengatasi kala dan memenuhi kumpulan. Instrumen kajian, quizzes, itu need analisis yang kena pasti masalah, take of value diikuti ujian pra, pasti kefahaman topik, diikuti medium aplikasi WhatsApp, itu tagline, Pzas dikongsi, aktiviti Google Search, label, diagram, tumbuh secara spontan diikuti Google Classroom, hasil video pembentangan pelajar, hasil label diagram, link aktiviti Quizlet, dan seterusnya ujian pasca menguji pencapaian pelajar, buat soalan sidik untuk melihat respon pelajar terhadap aktiviti yang dijalankan. Ringkasan langkah PDPC, quizzes, diikuti oleh ujian pra, diikuti oleh median WhatsApp group untuk aktiviti Google Search, aktiviti label diagram, aktiviti video, iaitu hasil pembentangan video pelajar, dan dalam masa sama dimuat naik pada Google Classroom.
dan seterusnya perkongsian link untuk menyertai aktiviti Quizlet yang melibatkan flashcard dan aktiviti mesh dan diikuti oleh ujian pasca. Tagline Pzas. Untuk perkataan Pzas dirujuk kepada P, proton, Z, zest, A, attraction, S, size dan seterusnya Psas, P, proton, S, screening, A, attraction, S, size. Perincian bagi aktiviti pertama Google Search di mana kenapa pelajar dapat hasil ataupun dapat join untuk aktiviti Google Search. Pelajar dapat tahu ataupun ada background knowledge tentang ciri-ciri periodicity yang dipelajari sebelum menerangkan trend periodicity. Seterusnya label diagram, aktiviti label menggunakan penggunaan tagline Psas dan seterusnya pelajar akan berkongsi hasil diagram pada aplikasi WhatsApp. Video PDPC, pembentangan pelajar. Pemahaman keterdapatan pelajar dapat dilihat juga daripada video pembentangan pelajar. Untuk link join Quizlet, aktiviti flashcard dan aktiviti mesh merupakan aktiviti kendiri pelajar berbentuk permainan. Kelebihan Google Classroom menggantikan penggunaan kertas dan papan tulis. Selain daripada boleh menggunakan smartphone, boleh sync dengan akaun Google yang lain. Dapatan dan perbincangan untuk aktiviti tagline Psas. Pelajar cepat dapat melabelkan diagram sama dengan apa yang di-search di internet dan mereka merasa teruja. Kurang daripada 10 minit dapat membuat penyelesaian. Ditanya tentang perkongsian daripada diagram pada website Go, mendapati menyatakan sangat bagus serta memudahkan untuk merujuk masa depan dan pencarian Google lebih terarah. Untuk pembandingan skor markah ujian pra dan ujian pasca, didapati pencapaian skor markah di mana 75% dan ke atas. Dan peningkatan skor markah 50% untuk 18 pelajar daripada 24 yang terlibat. Pelajar mengambil masa antara 15 hingga 20 minit untuk berkongsi video pembentangan. Video pelajar dimuat naik dalam Google Classroom. Ramai pelajar yang menghantar video menggunakan aplikasi tagline Psas versus Psas. Aktiviti flashcard Quizlet. Pelajar sangat teruja dengan aktiviti teknologi yang diperkenalkan. Aktiviti flashcard pada aplikasi Quizlet. Ini menunjukkan pelajar telah berjaya attach link pada medium Google Classroom. Aktiviti mesh. Pelajar kelihatan cuba untuk challenge antara rakan kelas untuk mendapatkan skor atau rating teratas semasa aktiviti mesh. Dilihat daripada paparan skor Quizlet. Aktiviti flashcard dan mesh yang dikongsi oleh pelajar di dalam grup WhatsApp. Aktiviti atas talian ini dapat menunjukkan bahawa dia adalah salah satu cara untuk mempraktikkan pembelajaran PEK 21 yang bercirikan IR 4.0 di dalam sesi PDPC. Selain daripada meningkatkan keberhasilan pelajar menerangkan trend periodicity dengan cepat dan mudah menggunakan akronim dengan bantuan aplikasi teknologi terkini. Untuk dapatan perbincangan mengenai pada soal sidik iaitu melibatkan Google Form yang bertujuan untuk mendapatkan maklumat keberkesanan dan pencapaian pelaksanaan aktiviti. Dalam masa yang sama, melihat sama ada topik trend periodicity mengalami kesukaran. 22 pelajar menyatakan ya, topik ini mengalami kesukaran. Diikuti 87% pelajar ataupun kumpulan sasaran menyatakan bahawa Psas mudah dapat membantu untuk menerangkan trend periodicity. Manakala 100% pelajar setuju bahawa akronim, flashcard, video PDPC, aktiviti mesh membantu memudahkan untuk menerangkan ciri-ciri trend periodicity dan juga teruja dengan aktiviti Quizlet. Secara tidak langsung, pembelajaran atas talian ini menunjukkan pembelajaran atas talian membantu mereka memahami trend periodicity menggunakan akronim Pzas versus Psas. Selain daripada itu, 100% pelajar juga teruja di mana penilaian diadakan dalam bentuk kuisis berbanding dengan ujian bertulis. Untuk kesimpulan, perkembangan positif dan memberangsangkan, peningkatan skor pencapaian ujian pra ujian pasca, pelajar dapat menentukan trend periodicity pembelajaran atas talian, mereka memahami trend periodicity menggunakan akronim Psas.
Pendedahan kepada aplikasi atas talian dan pelajar memberi kerjasama respon yang baik walaupun non face-to-face dan menyatakan teruja dengan aplikasi baru. Kumpulan sasaran lebih fokus dan aktif dalam perbincangan. Ada juga yang menyuarakan sedikit kekangan dengan kelajuan internet. Mereka sedikit perlahan untuk memuat naik video, aktiviti yang melibatkan quizzes dan search untuk Google Classroom. Untuk mengatasi kekangan dan kemudahan internet, pelajar dicadangkan untuk menggunakan bilik digital classroom ataupun bilik stand untuk akses Wi-Fi internet yang mana prasarana komputer yang disediakan di pusat sumber. Untuk itu, aplikasi atas talian seperti Quizlet, Google Classroom, Quizzes, Google Form boleh digunakan dengan luas di kalangan tenaga pengajar selain daripada mesra pengguna. Sekian, terima kasih.